Saleh, Lisa. Kau pergi atas, tengok siapa. Yang kat ni. Okay? Excuse me? Yes. How's the condition? Very bad lah. The condition lah. I think the neck is broken. Okay. So we are not concerned that SGH critically. So we have to immediately go lah. And from there we see what I can do lah. Sure. Alright. CID, buka pintu ni. CID, buka pintu ni. Ada orang kat dalam. So, dengar macam ada suara perempuan tengah nangis. Tapi tak ada respon. Tak ada respon. Kita tak boleh sah. Kau tanya jiran-jiran. Tengok diorang tahu tak siapa tinggal kat sini. Okey, sir. CID! Polis, kat CID, pintu! buka pintu! CID, buka pintu! Siapa kat rumah? Polis! Hello, siapa kat dalam? Polis! Hello, siapa kat dalam? Polis! Siapa kat rumah? Polis! Ya, Cik cari siapa? Abang tanya, saya Corporal Lisa. Puan kenal tak siapa jiran yang tinggal kat bawah sini? Oh, yang kat bawah tu. Tu rumah Puan Syikin. Puan Syikin. Okey, terima kasih. Sama. Buka pintu ni. CID! Sir, jiran atas cakap owner yang tinggal rumah sini nama dia Puan Syikin. Puan Syikin! Puan Cik, Syikin! minta maaf. Kita daripada CID. Sorry, awak siapa? Saya Fauzi, tuan rumah sini. Saya dapat panggilan daripada isteri saya yang mate saya Noi jatuh dari tingkap ke bawah. Okey, Cik Fauzi, boleh kita masuk? Boleh, silakan. Sayang. Sayang, apa yang terjadi, sayang? Dah, abang kat sini, okey? Relax, sabar. Saleh, Lisa. Abang kat sini dah. Cik Fauzi. Puan Syikin okey ke? Nampak dia macam takut sangat. Dah bawa pergi hospital? Sir, semua nampak macam biasa je. Agaknya mate tengah lap pickup, tak balance terus jatuh. Okey, aku nak kau pergi hospital. Kalau dia dah sedarkan diri, ambil statement daripada dia. Ya, sir. Cik Fauzi, nanti awak balik ke office kita, buat statement. Kita akan kontak awak. Boleh, Cik. Encik, boleh tak saya jumpa mate saya kat hospital? Okey, sure. Kita call. Terima kasih. Come. Dah, abang kat sini, okey? Dah. Okey, relax, tenang, okey? Nanti makan ubat. Sejak kebelakangan ini banyak kes macam ni pula. Hai Adil. Hei, buat apa kat sini? Saja, I nak ajak you pergi lunch dengan I. Lah, kenapa tak call je tadi? Kenapa? Tak boleh ke? Taklah. Boleh. So, kalau boleh, you kena juga teman I lunch sebab I kan dah nak pergi overseas. Okey. Kasih I shut down sekejap. Baiklah. Sila duduk. Okey, Cik Fauzi. Saya ada beberapa soalan. Cik Fauzi, time kemalangan tu ada kat mana? Saya dekat tempat kerja. Kat mana tu? Yishun. Dan waktu tu juga Puan Syikin ada kat rumah kan? Ya, saya ada di rumah. Puan Syikin tak bekerja? Dia tak bekerja. Dia suri rumah. Okey. Dah berapa lama Mayuni Ismail ataupun Noi bekerja dengan Puan? Noi dah bekerja dengan kita selama setahun. Okey, kerja Noi kat rumah macam mana? Dia kena banyak panjat tinggi ke? Sebenarnya, Cik,
Kami dah banyak kali pesan kat dia, tak payah panjat. Tak payah lap kat luar tingkap tu. Tapi dia tegel tak dengar cakap. Jadi waktu aksiden tu dia tengah lap tingkap lah. Masa tu saya panggil dia. Noi, Dia pusing. Lepas tu dia lost balance. Dia terus jatuh keluar dari parapet. Saya terperanjat. Saya takut. Cik Fauzi, Puan Syikin, buat masa sekarang, kita kena tunggu Noi sedar dulu. Lepas tu, kita ambil statement daripada dia. Dan apa yang jadi lepas tu, we'll keep you informed. Buat masa sekarang, Cik Fauzi dengan Puan Syikin boleh balik dulu. Terima kasih, Dik. I dah call hospital tadi. Noi tu masih belum sedar lagi ya. Tadi interview macam? Okey lah. I rasa normal accident je lah. Lately kan banyak kes jatuh. Tapi ni consider nasib baik tau. Tingkat 2 je. Dia kena hati-hati sikit lah. Gosip sikit. Yang tadi tu Cik Fauzi handsome kan? Tapi isteri dia nampak itu daripada dia sih. Sir. Sayang, saya masih belum tidur lagi. Nah, sini. Makan ubat. Sayang kena tidur tau. Kalau tiap-tiap malam bangun 2-3 pagi macam gini, macam mana nak baik? Betul tak? Bang, kita tak payah memik lagi. Boleh? Siapa nak jaga sayang kalau abang tak ada kat rumah? Abang risaulah kalau sayang masih belum sembuh lagi. Besok, abang tengok Noi. Tengok dia okey ke tak. Nasib baiklah ada insurance cover. Sini. Sekarang ni, abang nak sayang tidur, okey? Jangan fikir bangunkan. Tidur je. Dah, sini. Dah, tidur. Okey, jangan pergi mana-mana. Stay for the next set, okey? Sugar saya ada. Kau siapa? Adalah, siapa lagi? Time gini kan dia tengah perform, no? No, at this hour dia punya first set baru habis. You dah keep track your boyfriend punya timing, eh? Tak adalah, I kan biasa pergi, so I know. Oh, okay. You pula? I pula, kenapa? You and... Siapa? Okeylah, slow.
Kadang-kadang kan, these guys tak boleh harap tau. I tell you what. Apa kata kita pergi shopping and then after that, I belanja you makan. That's a good idea. Let's take my car. Okay? Okay? Hai, Tajul. Ya, saya Tajul. Abang Aidil? Ya. Hai. Bang. Kenalkan ni Halim. Halim, Abang Aidil. Hai, Lim. Tak apalah Abang Aidil. Nanti saya ceritakan. Duduklah. So, apa cerita ni, Tajul? Okey bang, semalam Halim ternampak mate tu kena tolak oleh puannya. Betul ke? Halim, cerita kat Abang Aidil. Saya tengok main tembak kat luar rumah. Saya nampak Noi panjat tinggi. Lap tingkap. Saya nak tembak je. Tapi panjat tolak je. Takut saya. Okey, terima kasih, Tajul. Tak bawa dia pergi police station ke buat statement? Tak adalah Abang Aidil. Abang boleh tengok Halim tengah takut sekarang. Jadi saya fikir Abang Aidil pergi sacat dulu atau dapatkan lebih banyak info. Macam mana? Kita ada macam ni. Bawa Halim balik dulu. Balik. Baiklah bang. Okey. Terima kasih. Jumpa lagi. Halim? Halim? Balik dulu. Kemarin itu saya lagi membersihkan tingkap. Terus kaki saya terus tergelincir dan lalu terus saya terjatuh. Okey. Cik Fauzi, suami isteri dah datang tengok Noi? Encik tadi ada datang. Encik itu orangnya baik sekali. Ni apa hal lagi pula ni kau nak sibuk-sibuk? Apa cerita? Saya cuma nak menegakkan keadilan. Bukan nak sibuk-sibuk, okey? Okey. Kalau kau nak menegakkan keadilan, dan aku sebagai seorang pegawai polis, buat apa? Makan gaji buta, macam tu? Tak adalah. That's not what I meant, okay? I'm sorry. Anyway, pasal kes mate jatuh daripada tingkat 2 tu kan? Ada witness cakap, dia kena tolak. Dia tak jatuh sendiri tau. Ya ke? Dia kena tolak ke? Confident kau? Kau tahu tak? Mate tu sendiri yang mengaku yang dia terjatuh waktu dia nak lap tingkap. Anyway, kes ni dah close dah. Dan tak ada apa kau nak siasat lagi. Ni, siapa yang kasih kau info ni? Cakap dengan aku? Ya. Mate tu sendiri cakap dia jatuh sendiri. Aha. Okey lah. That means budak yang cakap tu cakap yang tak betul lah. Budak mana pula ni? Tak payahlah. Ni, nak makan ke minum ke? Kalau kau nak belanja boleh juga. Dan nanti kalau kau nak belanja, that means macam aku ambil rasuah daripada kau pula. Kalau macam tu simple je. Inspektor belanja saya lah. Kau tak ada. Aku ada idea lebih simple daripada tu. Aku punya makanan aku bayar, kau punya makanan kau bayar. Macam? Memang simple, tapi tak apalah. Dah kenyang. Hi, sorry. Tumpang tanya. Madam Zubaida ada tak? Ada. Come, follow me. Madam Zubaida, there's someone here to see you. Mimi, apa ni? Kerja macam gini senang pun kau tak boleh buat. Berapa kali kau nak aku cakap dengan kau ni, ya? Sekarang kau pergi ambil ni, pergi kasih habis. Jalan! Ada apa?
Maaf, nama saya Adil. I'm a blogger. Boleh tak kalau saya dapat some info to update my blog? Sila duduk. Terima kasih. So, Cik Adil nak info yang macam mana? Okey, sejak kebelakangan ni, banyak kes-kes maid jatuh kan. And then baru-baru ni lagi, ada seorang maid daripada agensi ni, Noi. Boleh tak kalau saya dapat info tentang employer dia ataupun tentang maid tu sendiri? Cik Adil, benda macam ni kita tak boleh nak kasih tahu Cik Adil. Pasal info ni confidential. Okay? I have to go now. I have a client to meet. Biasalah tu. Buat kerja salah mesti kena marah kan? Part and parcel of having a job. Memang betul. Tapi, I tak sengaja. Sama macam situasi Noi kan? Dia pun tak salah. Tapi tetap kena punish. You ada dengar cerita tak yang dia jatuh? Saya ada sesuatu cerita nak ceritakan dengan you. Apa dia? Keluarga tu dah banyak kali tukar meat. Dalam masa 2 tahun, dah tukar 5 orang meat. Noi tu baru je kerja kat sana selama 8 bulan. Kenapa dia orang selalu tukar maid? Tak tahu pula. Semua maid tak cakap apa-apa. Mereka cuma cakap tak biasa dengan keluarga tu, banyak bekerja, something like that. Tapi kan, I rasa ada sesuatu yang tak kena agaknya. Okey. Terima kasih. Bang, maaf, tuan tanya boleh tak? Kenal tak suami isteri yang tinggal dekat dua ni? Tak kenal sangat. Tapi ada cerita juga. Isterinya hamil bila masa tua. Lepas tu gugur anaknya. Kesian juga. Isterinya tu dulu bekerja. Dia dipecat kerana depression. Dia tu rajin orangnya. Tak tahulah. Isteri tua, suaminya muda. Sayang. Sayang okey tak? Sayang. Abang cadangkan mak dengan ayah untuk tinggal dengan kita untuk beberapa hari. Abang, kenapa abang suruh mak ayah datang sini? Abang tak sayangkan Syikil lagi ke? Abang nak tinggalkan Syikil dengan mak dan ayah? Macam tu? Sabar sayang, sabar. Biar abang jelaskan. Abang dah 2 hari ambil cuti. Abang dah tak ada cuti lagi. Jadi sementara abang cari maid... Maid! Syikil tak ambil lagi, bang! Syikil tak ambil lagi! Dah. Syikil nak abang? Abang jaga Syikil. Salah ke tu susah sangat ke, bang? Dah. Okey dah sayang, dah. Okey, sabar. Okey, apa sorry. Okey, dah duduk. Okey, sabar. Dah sayang, sini. Banyaknya barang you beli. Berapa lama nak pergi ni? Depends. Tapi kalau ada orang kat Singapore ni nak I stay lama, so I cancel my trip. No. Don't cancel your trip. You should go. It's a good opportunity for you. I
Adil, I tahulah. Sebenarnya I rasa bertuah sangat kenal dengan you. Kenapa cakap macam tu? Sebab you ni lelaki yang baik, carry line on, handsome tak tu? Repeat je dah lah. By the way, I nak pergi singgah hospital sekejap lepas ni. Hospital? Siapa sakit? Kawan. So, balik ke pergi dating? Yeah, I have a date, but with a good book tonight. You? Jumpa dia? Rasa macam tak senang hati lah. So, lebih baik berbual face to face kan. You know, I am matured and practical. Tapi bila pasal Adil, It's love, ya. Cinta. Love can make seseorang tu macam teenager. Right? Love. Yes, love. Okay lah, I'll make a move. Okay? See you. I'll see you tomorrow. Bye. Hai Noi. Apa khabar? Kabar baik. Kamu ini siapa? Nama saya Adil. Saya penulis blog jenayah. Saya nak tanya soalan sikit boleh tak? Apa yang Cik mau nanyakan saya? Saya nak tahu, betul ke Noi jatuh sendiri? Ataupun ada orang tolak? Iya benar. Benar saya jatuh sendiri. Kaki saya tergelincir. Terus saya terjatuh. Tapi ada orang kata, dia nampak Puan Shikin tolak Noi. Enggak. Benar saya jatuh sendiri. Benar. Noi tahu tak? Kalau Noi buat laporan palsu, Noi boleh kena dakwa. Lagi-lagi kalau Noi terima sorakan. Besar tau kesalahan tu. Boleh masuk penjara. Tapi kalau Noi cerita yang sebenar, polis akan ampunkan laporan palsu tu. Sebab dalam kes ni, Noi pun mangsa. Sebenarnya Dr. Rina, silakan masuk. Silakan duduk. Saya panggil Shikin dulu. Sini. Apa khabar Puan Shikin? Masih ingat saya lagi tak? You okay hari ni? Sini, sayang. Duduk dulu. You tahu kan? I memang sayang sangat dengan you. You tak payah hiraukan siapa-siapa. Apa ni? Tak payah hiraukan. Pasal I memang betul sayang dengan you. Tapi ni apa saya datang lambat? I tunggu lama tau. Tok, rambut you. Sini. Tok ni. Menggatal! Kau ni kenapa ni, ha? Menggatal dengan laki aku. Siapa ni, Abang? Macam-macam dengan saya, Abang. Cakap. Abang cakap ni siapa? Kenapa kau nak dengan laki aku? Apa kau nak dengan laki aku ni? Apa kau nak dengan laki aku? Abang! Sayang. Abang cakap dengan saya, Abang! Sayang, kenapa ni? Dah, sayang. Oh. Dah, okey. Abang kat sini.
Puan Shikin, sekarang berehat. Cik Fauzi, keadaan dia semakin tenat. Lebih baik you bawa dia ke hospital. Saya tahu, Dr. Rina. Saya tahu saya tak berjaga dia. Dr. Rina boleh tolong saya. You dah habis pack barang? Dah. Tadi. Adil. You tahu kan I suka kat you. Tapi I suka you lebih dari seorang kawan. I sayang kat you. Dan kalau boleh, I nak kita. Tanya, I anggap you macam kawan. Tak lebih, tak kurang. Yang I sayang, yang I cinta, Julia. Yes, memang sekarang ni kita orang tengah ada masalah. Tapi tu perkara biasa sebab every relationship pun mesti ada masalah kan? Tapi we're gonna settle that and things will go on as per normal. Tanya, you anggap je lah I macam kawan baik you atau abang you. Kalau you ada masalah, you beritahu I. InsyaAllah akan tolong. Tapi ada ramai kawan. Minta maaf. It's okay. Tak ada apa yang nak dimaafkan. Maafkan aku. Bro, air satu bro. Alright. Bro, tadi Julia cari kau. Aku cakap kau keluar dengan Miss Tanya. Kau cakap apa? Aku keluar dengan Tanya? Ha. Kenapa kau cakap macam gitu? Nanti dia ingatkan apa pula? Betul apa? Tanpa ku sadari, hadirmu membawa 1000 harapan. Kau ingin memiliki cinta hatiku, hanya untuk dirimu seorang saja. Sukarnya bagiku untuk menerima cinta dari dirimu. Segala apa yang kau beri padaku, terpaksa ku menolak segala-galanya. Ku tahu hatimu tulus mencintai aku. Bukan salahnya
sayang, tak bisa ku terima cinta dari dirimu. Buat apa kat sini seorang-seorang? Taklah. Dina dengan Abang Taufik. Adil. Nah, your drink. Thank you. Ayo. Good. Nak minum? Tak apa, I'm fine, thanks. Okey. Ni, Julia mana? Oh, kat rumah lah tu, agaknya. Semua okey? Yeah, everything's okay. Sorry. Abang nak jumpa kawan jap. Jangan balik lambat tau. Abang, Dina baru sampai. Don't worry. I tak boleh cepat. Dia buat orang macam budak kecil. I heard that. Wah, relax nampak? Relax lah, apa lagi? Sal, tak boleh ke apa? Boleh. Tapi manalah tahu inspektor stres pasal Mik jatuh tu. Alah, come on lah, Dil. Kenapa cakap engkau? Kes tu dah tutup. Apa lagi yang kau nak? Apa yang kau cakap dengan aku? Kalau saya cakap, inspektor mesti tak percaya. Ada few sources kata, and saya sendiri tanya Noi. Dia mengaku dia kena tolak. Puan Shikin tolak dia. That means apa? Dia kasi aku false statement ke? Yap. Tapi terpulanglah kalau inspektor nak buka balik kes tu ke tak. Dil, asal datang sini aku makan kacang. Chicken wing tak boleh ke? Jangan cakap chicken wing lah. Whole chicken pun boleh. Baik lah. You nak apa ni? Julia. Taufik lah. I ganggu juga? Hai, Taufik. Oh, tengah rest. No, I'm here dekat Ideal Me Pub. I thought you're around. You okay tak? Tak adalah. Saja tanya khabar. Okay. Jaga diri you. See you around. Okay, bye. Noi, ni Inspektor Roslan. Noi cerita kat dia apa yang benar-benar berlaku, okey? Apa khabar? Okey. Noi, sekarang cerita ni ada banyak version. Saya tak tahu mana satu yang betul. Sekarang Noi ceritakan pada saya apa yang benar-benar terjadi. Encik! Semua ni saya yang buat. Saya marah Noi, saya pukul dia. Saya tak sangka dia boleh terjatuh kat luar tingkap. Adil, ni apa cerita pula ni? Tiba-tiba Cik Fauzi masuk nak buat pengakuan. Kenapa? Ada versi yang terbaru pula. Cik Fauzi, cuba cerita. Tengok saya nak percaya ke tidak. Dia tak buat sarapan pagi untuk Shikin. Tak siram pokok bunga. Dia lak tingkap. Jadi saya marah kat dia, saya pukul dia. Saya tak sangka dia boleh terjatuh kat luar tingkap. Saya pun pura-pura datang balik bila saya nampak Encik datang kat rumah saya. Cik Fauzi, cara awak cerita je dah tak convincing. Sangat saya betul-betul nak percaya dengan cerita awak. Noi, betul ke? Apa yang bos awak cakap? Okay, fine. Kalau awak tak nak cakap, awak nak buat pengakuan kan? Ikut saya balik office, buat official statement. Lepas tu saya dakwa awak.
senangkan kerja saya. Come. Can we have a moment? Sure. Fauzi, isteri awak tengah mengalami depression yang serius. She needs proper treatment. Saya tahu awak sayang dia. Tapi awak kena buat keputusan yang betul. Dia jadi macam gitu pun sebab saya. Kerana saya, anak kami gugur. Hai sayang. Pergi mandi dulu Siapa perempuan tengah hari tadi yang berkepit dengan you pergi lunch? Apa yang meripik ni? Itu kan kawan kerja I. Kawan kerja? You ingat tak nampak? Dia tu sukakan you. Tengok gaya dia. I tahu dia nak dengan you. Dia tak habis-habis lah nak cemburu. Sudahlah. Abang, siapa abang cakap, bang? Sudahlah. Siapa abang? Cakap! Sudahlah! Fauzi, it was an accident. Jangan salahkan diri. Okey, awak cuba fikir. Kalau awak masuk penjara, siapa nak jaga isteri awak? Lagipun dengan keadaan dia macam tu, dia tak akan masuk penjara. Paling-paling pun dia kena hantar pergi mental hospital. Isn't that better? Itu yang saya takut. Saya takut kalau dia masuk mental hospital, dah macam penjara tu. Fauzi, jangan terpengaruh dengan drama TV. Dia akan dapat rawatan yang dia perlukan kat sana. Yes, dia akan kena tangkap. Tapi polis akan buat ujian mental sebelum dia didakwa. Betul ke? Boleh tak Puan Shikin cerita kenapa Puan tolak Noi, pembantu rumah Puan, dari tingkap? Itu bukan Noi. Itu perempuan gatal. Dia nak rampas suami aku. Cuba Puan Shikin ceritakan macam mana semua ini berlaku. Hari itu, Zizi bawa balik perempuan jahanam tu. Mereka bersenda gurau. Bukan main mesra lagi. Ingat aku tak tahu. Ingat aku tak nampak. Aku dah warning dia banyak kali. Tapi perempuan jahanam tu tak dengar. Pagi tu, sebelum Zizi keluar kerja, perempuan jahanam tu tengah ngelap tingkap. Aku nampak Zizi pergi ke tingkap. Zizi peluk dia. Perempuan tu ketawa suka. Setelah Zizi keluar kerja, aku pergi ke tingkap. Aku tolak dia. Dia jahanam dengan perempuan tu. Zizi milik aku. Inspektor, Yes. suspek anda mengalami delusi yang serius. Mungkin dia tidak mengambil ubat dan tidak dikawal dengan teliti. Saya akan berikan satu evaluation dan inspektor boleh bentangkan di mahkamah. Okay. Thanks, doktor. Sorry, good doctor. Escort dia biar image. Yes, sir. Ya, Fauzi. That's all. Kesian suami dia. Cik Fazi tu sayang kat dia tapi dia tak tahu macam nak jaga isteri dia yang sakit. Kadang-kadang kan, kita kurang faham in all these psychological issues and we end up ignoring them. Bila dah melarat, tragedi akan berlaku dan dah terlambat. Masa tu baru nak menyesal. Kalau kau tengok dalam kes ni kan, dia start dengan keguguran. Lepas tu followed by jealousy. Cemburu sangat. Memang aku faham kenapa dia cemburu. Laki muda, handsome pula tu.
Siapa yang tak cemburu kan? The green-eyed monster. Cemburu yang tak beralasan dan tak boleh dikawal. It's like poison in us. Ada orang kata cemburu tu cinta dan cinta tu cemburu. Entahlah, susah nak pisahkan. Julia, I sebenarnya nak minta maaf kat you. Asal tanya nak cakap macam ni pula? Julia, I pun perempuan. I faham perasaan you. Memang betul. I sebenarnya memang suka sangat dengan Adil. Tapi Adil cakap sendiri dengan I yang dia sebenarnya sayang dengan cintakan you seorang sahaja. You patut rasa bertuah sangat tau. Sebab you dapat boyfriend macam Madu. I dah nak pergi overseas. Jadi kalau boleh, I tak nak you salah faham. Asal tak jawab call I?